Gafu, ini semua mak. Mai, semua kau pasti lah. Awak ni nak sungguh lima ni. Awak, awak ke? Eh, itu tu farma kan betul dah lah. Ikan apa poli pai? Eh, ini nak sungguh le. Eh, awak, awak ni berapa berapa kau kilo? Sungguh, nanti kilo ada tu. Nama dia lah nale, ramai sungguh ni nak farma ke? Ada sungguh ni eh, ala. Gafu, ini kilo. Ah, semua kau mai. Kau pasti lah. Eh, awa gafu, gafu ini kle. Gafu, kuma ge, semua odu, semua kage ne. Respeti, si. Anche gafu. Semua. Gafu ini ula, anu la gafu. Gafu mo ini ula. Si. Gafu, semua odu. J'espère que ça va quand même. Ah, maman!